Rabbi Shumani Nasar Amin Bismillah Muhammad Muhammad Bismillah Inna Allah Kala Shaykh Amin Sabita Lana Fa'ala Bidda Atau pada kepalanya Ditayamumkan dia dulu daripada membasuh dua kakinya Uh, atau pada kepala. Jadi tempat sakit tu di kepala. Uh, tapi masalah kepala ni mesti kita kena kata selu seluruh, kepala tu tak boleh disapuhkan dengan air. Tapi kalau sebab kepala ni dalam mazhab kitanya uh, memadai sapu akan satu juzuk saja. Maka dengan sebab memadai sapu satu juzuk satu bahagian saja sekiranya kalau sakit itu tidak meratai seluruh kepala maka boleh disapuhkan lagi. Ha. <tuh> maka apabila kita nak tayamum ganti daripada sapuh di kepala mesti ditayamum ha, sebelum pada basuh kaki dan dikhiyar antara membasuh uh, dikhiyar diberi pilih antara membasuh uh, dan tayamum uh, pada satu anggota dan dikhiyarkan antara membasuh dan tayamum pada satu anggota uh, Patut apa tu diberi pilih jadi kita nak basuh anggota yang sahih dulu ke, kita nak tayamum dulu ke, uh, maka itu diberi pilih. Uh, Mana-mana anggota lah, uh, sekiranya kalau ada sakit di muka tu, uh, kita nak tayamum dulu pun boleh, kita nak uh, nak nak apa? Uh, nak basuh tempat yang sahih yang tak sakit dulu pun boleh. Itu diberi pilih. Tetapi dan afdal dahulukan tayamum kemudian membasuh. Jadi membasuh, jadi membasuh akan yang tak sakit, yang sah, dan afdal dahulu kan tayamum kita mulai dengan tayamum, kemudian membasuh. Ini membasuh aa, tempat yang tak sakit. Hmm. <coughs> dan dua tangan aa, dan dua kaki itu satu anggota ha, maklum. dan dua tangan aa, dua tangan dua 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 belah tangan tu dikira katanya satu anggota dua kaki pun dikira kata dikira kata satu anggota aa, sebab tu uh, maknanya kalau sakit di tangan tu maknanya kita boleh nak tayamum selepas pada basuh muka dan belum pada sapu kepala Uh, walaupun sakit sebelah kanan, sekali pun uh, boleh kita nak dulu. Uh, begitulah. Tetapi sunat dijadikan dua anggota, Hingga jadikan dua tayamum. Uh, walaupun sungguh katanya kaki dua-dua uh, belah kaki, tangan dua-dua belah tangan, dikira kata satu anggota. Uh, dan yang uh, mana? tetapi sunat dijadikan dua anggota. Uh, jadi maknanya sungguh pun yang sebenarnya kaki dua-dua belah kaki satu anggota. Dan tangan dua-dua belah tangan tu satu anggota. Tetapi dia katanya pada masalah tayamum tu disunatkan kita kira kata dua dua anggota mana tangan satu aa, sebelah kanan satu anggota sebelah kiri dua anggota aa, tu satu anggota hang dijadikan dua tayammum sehingga dijadikan dua tayamum. jadi kita tayamum dua kali hmm masalahnya dia begini masalahnya apabila di satu-satu anggota ada aa, ada tempat sakit yang tak boleh mengenaikan air maka muka aa, mulai daripada di dahi ni ah turun sampai ke dagu ialah satu muka aa, kawasan yang kita basuh tu lah Dikatakan satu anggota Tangan dua-dua belah tangan tu Bilang satu anggota Apa tu? Sebab itulah kita Tangan dua-dua belah kanan tu Dalam bab wuduknya satu anggota ha, Tangan dua belah tangan Kedua-dua belah tangan tu Dikira kata satu anggota Sebab itulah kalau kita ambil wuduk tu Kalau kita basuh sebelah kiri dulu Boleh ke tidak? Ha, boleh Uh, t, tapi makro lah uh, tapi nak cerita katanya boleh sebab uh, tangan tu macam muka lah uh, pipi sebelah kanan sebelah kiri kira katanya satu uh, sebab tu kalau kita mula ambil muduk kita basuh pipi sebelah kanan dulu pun memada basuh kat pipi sebelah kiri dulu pun memada uh, tangan pun dua-dua belah tangan tu mulailah di mana Mulai sebelah ni separuh, sebelah ni separuh, sebelah ni separuh pula, sebelah ni separuh pula. Haa, pun boleh. Kepala <coughs> dibilang satu anggota, dua belah kaki pun dibilang satu anggota. Itu dalam bab rukun hudu. Haa, maka tayamu pun aa, begitulah. Maka masalah kitanya apabila ada satu katanya kena tayamum satu kali tayamum tu sekiranya kalau ada tempat tak boleh kena air tu di satu anggota kalau di dua anggota maknanya kena dua kali tayamum kalau tiga tiga anggota maknanya kena tiga kali tayamum contohnya <coughs> uh, dia dia ni kat dahi ada sakit, tak boleh kena air. Aa, di tangan, di ibu jari, aa, sebelah kanan, sakit, tak boleh kena air. Di tumit kaki sebelah kiri, sakit, tak boleh kena air. Maka sekiranya kalau begitu maknanya dia kena tiga kali tayamah dia kena tiga kali tayammum sebab tempat sakit tu apa dia ada di tiga tiga anggota tayammum. ah uh, ah uh, itu masalahnya uh, dia katanya tetapi uh, sunat dijadikan dua anggota hingga dijadikan dua tayammum, uh, kita tangguh dulu sini kita tengok depan dulu lagi kita ulang balik uh, supaya senang dipaham <coughs> dia katanya dan berbilang dan berbilang tayamum itu dengan berbilang anggota sakit ah ha, tu macam cerita sana dan berbilang tayamum dengan berbilang anggota yang sakit jadi maknanya kalau sakit di muka ah ha, satu tak boleh kena air di dahi masalah lepas tu di ibu tangan sebelah kanan Uh, maknanya di tangan ada ada setempat tak boleh kena air di muka satu tempat uh, tak boleh kenakan air uh, maka itu kena dua kali tayamum hmm. <coughs> maka jika luka pada muka uh, tengok dia kata maka jika ada luka pada muka kita kata di dahi masalah ada satu luka yang mana doktor katanya jangan bagi kena air Uh, dan di tang dan tangannya uh, dan tangannya makna ada luka pada tangan juga maka dibasuh anggota yang sahih pada muka kemudian tayamum uh, maka harus ia berturut-turut dua tayamum satu tayamum bagi muka dan satu tayamum bagi tangannya uh, dan tiada memadai satu tayamum kalau kalonyanya begini tapi dia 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 begini <tuh> masalahnya kalau di muka satu di dahi masalah lepas tu ada di tangan setempat lagi yang luka tak boleh kena air maka kalau kita buat begini dia jadi berturut-turut dua kali tayamu sebab muka di dahi tak boleh kena air kita tayamu ganti di dahi Lepas tu di ibu tangan, di ibu tangan sebelah kanan ni tak boleh kena air juga. Maka kita tayam, nak guna, kena tayamu juga. Sebab apa? Sebab muka dan tangan anggota lain-lain. Muka dan tangan tu ialah anggota lain-lain. Maka kalau kita mulai dengan basuh muka pada tempat yang tak sakit. Contohnya di dahi ni sakit. Aa, di dahi ni sakit. kita basuh tempat tak sakit tu. Selepas pada tu, kita tayam mengganti daripada tempat sakit. Lepas tu, selepas pada kita tayam tempat sakit tu, mana selesai masalah muka. Ha, masalah ha, basuh muka tu dah selesai. Maka sampai masa kita basuh kat tangan pula. Apabila sampai masa basuh kat tangan, maka di tangan tu kita nak basuh anggota yang sahih dulu pun boleh, dia beri pilih kan. Ha, dia beri pilih antara nak basuh anggota yang sahih dulu daripada tangan pun boleh atau nak tayam ganti kat ibu tangan tu pun boleh juga. Sekiranya kalau kita buat begitu, maknanya berturut-turut tayamu sebab selepas pada basuh muka, basuh tangan maka kita katanya kat dahi kita ni atau nyekat hidung kita Ah ha, kita katanya kat hidung kita ni ada sakit tak boleh ha, nak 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 kenakan air. Ha, maka kalau kita buat begini jadi rupanya tayamu berturut-turut. Lepas tayamu tayamu pula. Sebab cuba gambarkan ah ha, kita sakit kat hidung masalah. Kita basuh di dahi, di pipi, di semua keliling hidung tu. Ha, sudah. Ha, apa tu? Ah ha, kita tayamum ganti daripada basuh di hidung. Sudah kita tayamu ganti di hidung maknanya selesai di muka. Apabila selesai di muka, pergi kepada tangan pula. Apabila pergi ke tangan, kita mulaikan dengan tayamu. Jadi sudah tayamu di hidung, mulai tayamu di di tangan. untuk ganti di ibu tangan tak boleh basuh tu pula. Ha, nampak? Aa, jadi berturut-turut lah dua kali tayamu aa, tetapi kalau begini dia tak jadi berturut-turut Ha, misalnya kita katanya Kita kat hidung tu tak boleh Kenakan air Maka kita tayamum dulu ganti daripada Di hidung kemudian kita basuh Yang sahai ha, selesai di muka Maka ha, sampai Masa tangan pula kita basuhkan Tangan yang sah yang tak sakit ha, Barulah kita tayamum Belum pada sapu kepala Maka tak jadi berturut-turut Faham-faham gitu Maka sebab tu dia Katanya <coughs> Uh, maka harus ia berturut-turut dua tayamum Satu tayamum bagi muka dan satu tayamum bagi tangan uh, Boleh Ikut-ikut uh, kita susun lah Kalau kita susun macam mana Kak hidung sakit, kak ibu tangan sebelah kanan sakit Maka kita basuh muka yang, yang tak sakit Kita tayamum Selesai di muka Maka mana tangan pula kita tayamum ganti dulu Jadi berturut-turut Ha, begitu. Tapi kalau kita mulaikan dengan tayamum ganti di hidung selepas tu kita basuh yang sahih yang tak sakit di muka kemudian basuh tangan yang tak sakit yang sahih kemudian ah ha, tayamum. Itu jadi berselangan di antara dua tayamum. Boleh juga gitu Ha, kemudian ha, kalau kita katanya di muka pun seperti dia jatuh mutu masalah Uh, uh, maka Di dahi sakit Ada balut masalah Tak kira ada balut tak balut pun uh, Di dahi sakit Di ibu tangan Sebelah kanan pun sakit Di kaki pun ada sakit Ada setempat sakit Maka Maka sekiranya kalau begitu Maknanya dia tayamung ganti kak dahi itu sekali. Tayamung ganti tempat ibu tangan sebelah kanan itu sekali. Tayamung ganti di kaki itu sekali. Begitu. Begitulah masalahnya. Jadi maknanya kalau di kepala seluruh kepala pun kena tayamung ganti juga. Itu maknanya di satu anggota kalau ada tempat sakit maka kena guna satu kali tayamum aa, muka ada tempat sakit aa, tayamum ganti di tangan pun begitu juga tapi tangan tu dua belah tangan bilang satu anggota kaki pun aa, bilang kata satu anggota juga aa, jadi maknanya kalaulah kalaulah aa sakit tu dua dua belah tangan. Contohnya kita katanya ibu tangan sebelah kanan pun sakit tak boleh kena air. Ibu tangan sebelah kiri pun sakit tak boleh kena air kan juga. Padahalnya dua-dua belah tangan ni apa dia? Satu. Maknanya pada mananya dua-dua uh, tempat sakit tu bilang satu lah. Kenapa kena? Uh, bilang dibilangkan satu. Jadi maknanya kalau rupanya di tangan sebelah tangan ibu tangan sebelah kanan pun sakit, di tangan ibu tangan sebelah kiri pun sakit. Nak berapa kali tayamum? Satu kali tayamum sebab di satu anggota. Ha. Di satu anggota sebab tangan ni dia dia katanya satu anggota. Ha. Ah apa apa begitu. Maka kita kembali kepada masalah tadi. Uh, dia katanya dan dua tangan dan dua kaki itu satu anggota uh, Sebenarnya begitulah uh, Sebenarnya begitulah uh, Tetapi sunat kita apabila kita masalah kita ni Apabila kita nak tayamum tu Sunat kita buat jadi dua Kita kira macam ni Sunat kita kira kata sebelah kanan satu anggota lain uh, Sebelah kiri anggota lain pula Maknanya kalau sakit di ibu tangan sebelah kanan, nak kepada satu tayamum. Sakit sebelah aa, ibu tangan sebelah kiri, nak kepada satu tayamum yang lain pula. Jadi dua tayamum. Sunatnya kita buat begitu. Ha, faham, faham kita? Itu mana katanya tadi, tetapi sunat dijadikan dua anggota supaya hingga, yang ni supaya dijadikan dua tayamum untuk nak buat dua kali tayammum maka dua kali tayammum tak dapat tidak kena kira kena agak katanya sebelah kanan adalah satu anggota lain uh, sebelah kiri anggota lain pula ah uh, sakit kat sebelah kanan setiap tayammum satu ah uh, sakit sebelah kiri tayammum lain pula uh, tapi kalau nak simpan di atas satu tayammum pun memadai sebab asalnya asalnya satu anggota tapi kalau nak dua boleh boleh ha, begitu bahkan sunat pula ha, tu mana katanya dan dua tangan dan dua kaki dua-dua belah tangan dua-dua belah kaki itu dibilang satu ha, kiri kanan satu kiri kanan satu <coughs> ha, tapi masalahnya kalau kita katanya kak lengan sebelah kanan sakit tepat ha, adalah Ha, Sebelah kiri pun ada setepat sakit Maka sunatnya kita kira kata dua anggota Sunat kita kira kata Kita agak kata ini dah dua anggota Maka kita dua kali tayam Dengan maknanya Selepas pada kita basuh muka Sebab kita katanya muka tak sakit ha, Muka tak sakit ha, Maka kita katanya kat lengan Contohnya kita katanya dia patah lah tangan dia patah. Patah di sini, patah di sini. Kemudian ada balutan. Ada balutan sebelah kanan, ada balutan sebelah sebelah kiri. Ah, maka selepas pada dia basuh muka, dia basuh tangan tempat yang boleh basuh. Nah, tak sakit tu basuh. Basuh basuh basuh. Maka dia sapukan uh, di atas satib, di atas penutup tu kena sapukan dengan air. Ah, uh, kemudian tayammum ganti tempat tak boleh basuh. Selesai kanan kiri pula. Nah, ha, kiri pula dia basuh sebelah aa, sebelah kiri basuh tempat yang boleh basuh dia basuh. Kemudian, aa, dia tayamuk untuk ganti aa, tempat yang tak boleh sampaikan air sebelah kanan pula. Aa, sebelah kiri pula. Selepas tu dia sapu kepala, basuh kaki, Abi. jadi maknanya ingat katanya kalau sakit sebelah kanan, sebelah kiri pun sakit, sebelah kanan pun sakit. Tak kira lah, di tangan ke di kaki ke, maka sunat dua tayamu. Ha, sunat dua tayamu untuk kanan, satu tayamu untuk untuk kiri. Ha, begitu. Tapi kalau kita nak buat tayamu satu, boleh ke tidak? Boleh. Sebab kaki dan tangan dua-dua belah tu itu adalah satu anggota. Ha, tapi di muka tak kira kalau di muka kita katanya kat, tengah ni tak sakit. Di pipi sakit. Di pipi sebelah kanan sakit. Ha, setepak, sakit tak boleh kena air. Ha, di sini pun sakit. Pipi sebelah kiri pun sakit tak boleh kena air. Tapi dengan sebab pipi ni berhubung kan. Ha, dia tak macam tangan. Cang, tangan tu ha, sebab kita bilang kata dua sunat tu. Sebab dia buat asing-asing. Ha, nah, berasing-asing dia. Ha, pekalan dia tu asing-asing tapi pipi tu kita muka pipi sebelah kanan sebelah kiri tu aa, apa dia bilang satu sebab cuba kita Rojak balik masalah pipi sebelah kanan pipi sebelah kiri sebelah sebelah kiri dia tidak ada sunat bertatib dua. Tidak ada sunat doa tertib dua tu sebab apa sebab tidak bercerai di antara pipi kanan pipi kiri. Aa, sebab tu tapi cuba tengok bab wuduk dalam bab basuh tangan sunat kita mendahulukan tangan kanan kemudian diikuti dengan tangan kiri kenapa aa, tu nak cerita kata kita kira katanya ada tertib dan antara kanan dan kiri itu masalah sunat Faham, faham kita ah sebab Uh, kalau tengok dalam bab wudhu, pipi kanan, pipi kiri tidak ada tertib. Tidak ada sunat tertib di antara basuh pipi sebelah kanan, pipi sebelah kiri. Sebab dia bersambungan. Tapi masalah basuh tangan, kiri dan kanan, uh, kanan dan kiri itu ada sunat tertib. Dengan sebab itulah makruh kita mendulurkan kiri di atas kanan. Uh, sunatnya kita basuh sebelah kanan, di atas sebelah kiri. Itu rupa pada. Itu rupa katanya sun, tilik pada sunat dibilang dua anggota. Sebab tu ada tertib dengan secara sunat kanan dulu dan atas kiri. Uh, nampak begitu? uh. <coughs> ha. Maka dengan sebab kanan kita bab sunatnya kita ini ah, nak lah masalah wuduk ni. Uh, tangan kalau kira dengan secara hukum wajibnya tangan adalah satu anggota. Uh. Ha. Satu anggota, mananya tak sah tilik kepada sunat Mananya sudah basuh muka, tak sah tilik bakta yamung juga ha, Jangan kita tilik pada bakta yamung juga Sudah daripada, selesai daripada basuh muka Nak basuh tangan sebelah kiri dulu, boleh ke tidak? Boleh ha, Basuh tangan sebelah kiri tiga kali Kemudian diikuti sebelah kanan Bawalah kita basuh kepala Boleh ke tidak begitu? Boleh, tilik pada wajib sah ha, Tilik. Tapi kalau tilik pada bab sunatnya Selepas pada basuh muka, yang mana kita nak? Kanan dulu. Nah, ha, kanan dulu. Selesai kanan, barulah ikut sebelah kiri. Ha, jadi mana tangan kanan dengan tangan kiri ada sunat tertib. Faham, faham kita? Ada sunat tertib. Maka sekiranya kalau apabila dibilang katanya sunat tertib, maknanya kanan tu anggota lain, kiri anggota lain. Nah ha, tilik pada bab sunat. Uh, uh, jadi <coughs> masalah ha, masalah gitulah uh, kemudian uh, kaki pun demikian juga. Kaki itu kalau kita wuduk biasanya tak ada tayamum selepas pada sapu kepala nak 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 tilik pada memadainya kalau kita basuh sebelah kiri dulu tiga kali kemudian tiga kali sebelah kanan boleh ke tidak boleh sah wuduk tapi makruhlah. Tapi kalau nak ambil sunat bagi ada tertib di antara kanan dengan kiri dengan maknanya kita dulukan sebelah kanan di atas sebelah sebelah kiri. Jadi maknanya tangan dua-dua belah kanan tangan tilik pada bab wajib satu anggota. Tapi tilik pada bab sunat kanan didahulukan di atas kiri. Mesti ada tertib dengan secara sunat. Ha, begitu. Dengan sebab itulah apabila ada lukaan di tangan sebelah kanan dan juga ada lukaan di Uh, tangan sebelah kiri, dua-dua tempat, dua-dua lukaan tu tak boleh kenakan air ke semua, maka nak kepada dua tajamu atas jalan sunat. Uh, dengan secara sunat. Tapi buat wajib, apa dia? Satu tayamum saja. Sebab tilik kepada yang wajibnya, tangan dan kaki itu satu anggota. Uh, itulah mana katanya. Dan dua tangan dan dua kaki itu satu anggota. Tetapi, ha, uh, tetapi sunat dijadikan dua anggota. Jadi yani kita buat macam dua anggota lah. mana apabila kita buat tu, aa, wuduk biasa pun kita buat macam dua anggota. Sebab tu disunatkan kita dulukan kanan di atas belah kiri. Bagi ada tertib di situ. Ah gitu. <tuh> Hingga dijadikan dua tayamum. Ha, sebab kita kira kata sunat kita kira macam kata tangan kanan satu anggota. Kanan tangan kiri satu anggota. Apabila kita buat begitu maknanya untuk kanan satu tayamum, untuk kiri satu tayamum. Ha, sebab itulah ha, kata tadinya ha, tilik pada bak sunat tangan kanan dan kiri, uh, kaki kanan, kaki kiri, uh, tangan kanan, tangan kiri itu ada tertutup. Ah, uh, gitu. Ah, uh, apa tu? Uh, selesai pada situ, uh, maka dia katanya maka dibasuh anggota yang sahih pada muka, kemudian tayamum. Ah, Maka harus ia berturut-turut dua tayamum. Satu tayamum bagi muka dan satu tayamum bagi tangan. Dan tiada memadai satu tayamum. Sebab kita luka di muka, luka di tangan. Nak guna satu tayamum tak bolehlah sebab muka dan tangan tu dah dua tangan pada bab wajib. Begitu. Tak macam tangan kanan, tangan kiri. Itu dua anggota bab sunat. Bak wajib satu anggota. Ha, uh, so ya. Yeah. <coughs> dan jikalau tiga anggota. Uh. <coughs> dan jika dan jikalau tiga anggota tiga anggota tu tiada menghabiskan lukanya seperti ada yang sahih pada anggota wudhu. Nasjaya lazimnya, lazimlah atasnya tiga tayamum. Dan jika meratakan segala kepalanya, maka empat tayamum. Haa begini. Dia dia jatuh mutu ke masalah. Artinya terjatuh dalam api masalah. Lepas tu kita katanya ambil tiga tayamum dulu. Kepala kita tak kira lagi. Kita katanya kat dahi ada luka, tak boleh kena air. Kat tangan pun ada setepat, tak boleh kena air. Ha. Kat lengan tu, kak kat lengan ada pun tapak tangan tu tak tak sakit. Kat lengan mana ikutlah sebelah setepat. Ada sakit. Di kaki pun ada sakit. Maknanya kena tiga kali tayamum tiga kali tayamum dan kena basuh yang sah <coughs> Dia masalahnya kalau kalau seluruh anggota wuduk tak boleh kenakan air, kita berhadah kecil. Kita orang berhadah kecil, kalau seluruh anggota wuduk, muka seluruh muka tak boleh kena air. Kepala seluruh kepala tak boleh kena air. Kaki tangan pun seluruh tangan tak boleh kena air kaki sampai ke betis Tak boleh gunakan air juga Maka berapa kali tayamu? Itu satu tayamu. Di muka tidak ada tempat yang sah Yang tak sakit Semua sakit tak boleh kena air kesel Macam kita demam eh? Macam kita demam Mana tempat demam yang kuat-kuat tu Doktor kata jangan bagi kena air Walaupun titik sekalipun jadi di muka tak boleh kenakan air. Di tangan pun tak boleh kenakan air. Di kepala seluruh kepala pun tak boleh kenakan air. Di kaki pun demikian sebab kita demam yang berat tu doktor kata jangan bagi kena air walaupun setitik sekali pun. Maka itu berapa kali tayamm? Itu satu kali tayamm sebab sebab tak ada tempat yang sah yang boleh dibasuh. Ah ha, kita faham kita. Ha. Kemudian, uh, kalaulah kita katanya di tangan seluruh tangan, di tangan seluruh tangan, dua-dua belah tangan tu tak boleh mengenaikan air kesemuanya. Tak ada tempat yang sah yang sah yang sehat tak sakit itu tak ada. Tapi muka ada muka tak sakit pun boleh kena air tapi tangan sampai sini, hujung jari sampai ke sini ha, hujung jari sampai ke sini tak boleh kena air ke semua kepala boleh nak sapu, tak sakit kaki tak sakit maka itu berapa kali tayamu? satu juga, tapi tak ada tempat yang sah untuk nak basuh di tangan maka masalahnya begitunya kita basuh muka selepas pada basuh muka kita tayamu ganti di tangan Kena basuh, kalau tidak tempat yang sah di tangan, tak boleh nak basuh sebab ia tidak ada. Tak ada tempat yang sah, yang tak sakit di tangan untuk boleh basuh, ha, maka tak payah basuh. Maka terus kita tayamu, tayamu sapu muka. Tengok tangan tu boleh sentuh ke tidak tanah. Kalau tak boleh sentuh tanah, tayamu bas, sapu muka saya, sudah. kemudian sapu kepala, basuh kaki, salat. ah ha, <coughs> Jadi masalahnya yang yang katanya kena tayamum ganti di tempat yang sakit kena basuh anggota yang sakit masalah katanya kena basuh anggota yang sakit itu kalau ada yang yang uh, apa uh, kena kena tayamum ganti di pada tempat sakit kena basuh pada anggota yang sahih, yang sehat yang tak sakit kena basuh tu kalau ada kena basuh anggota yang sahih tu, tempat yang sahih kena basuh, itu kalau ada kalau sakit menghabisi, meratai, itu tak payah basuh lah sebab tidak ada tempat yang sahih untuk nak basuh Aa, uh, sebab tu dia katanya dan dan jikalau tiga anggota tapi tiga anggota tiada menghabiskan lukanya uh, bukan luka keseruh seperti ada yang sahih Aa, kita katanya di muka, di dahi, aa, di tangan tu dekat ibu tangan sebelah kanan, aa, di kaki tu kat tumit sebelah kiri, ha, masalah. Maka di muka kat dahi saja sakit tak boleh kena air. Maka lain tu kena basuh. Lepas tu di situ tayamum, aa, untuk di dahi kita tayamum ganti. Maka di tangan aa, yang sakitnya kat ibu tangan sebelah kanan saja. Maka di lain tu basuh maka tayammum ganti kat ibu tangan ha sapu kepala <coughs> kemudian ha, di kaki pula ha, kita tayamum satu kali pula di tayamum ha, di, untuk kaki ha, jadi kena tiga kali tayamum lepas tu <coughs> ha, tu mana katanya dan jikalau tiga tiga anggota tiada menghabiskan mu, mana tak meratai lukanya, mana ada yang sahih lagi seperti ada yang sahihnya nya anggota. Aa, seperti ada yang sahihnya pada anggota wudhu. nas jaya lazim atasnya, wajib atasnya di atas seorang tu tiga tayamum. Aa, macam tadi. Tayamum di muka sekali sebab di dahi. tayamum sekali yang kedua pula untuk ibu tangan sebelah kanan di aa, Kemudian sekali pula untuk tumit di kaki. Ha, itu kalau tiga. Kalau empat, macam mana? Kena tambah kepala satu lagi lah. Tapi kepala ni dah, dah cerita katanya, kalau sakit di depan, di, di belakang boleh sapu. Ha. Masalah kepala nak tayamum daripada tak boleh sapu di kepala, kena tasawur katanya, seluruh kepala tak boleh kena air. Haa... <tuh> Tengok dia katanya dan dan jika meratakan segala kepala ha, ya yeah. sakit tu meratai seluruh kepala kalau sakit sebelah depan ha, sebelah depan ni sakit di belakang tak sakit boleh sapu belakang di belakang tu sakit kat tepi tak sakit ha, boleh sapu ha, sebab tu kepala nak tasawur tayamum ganti pada kepala kena sakit seluruh kepala lah ha. Andaklah ia tayamum lain. Ha, mana? Ha. Dan jika meratakan segala kepalanya, maka empat tayamum. Kenapa ha, kena empat tayamum. Kita katanya dahi sakit. Seluruh kepala sakit. Ibu tangan sebelah kanan sakit. Tumit sebelah kiri sakit. Itu kena empat kali tayamum. Ha, begitulah. Hmm. Atau segala anggotanya yang tiada tinggal lagi sahahnya ah, memadalah satu tayamum. Atau pada segala anggotanya, contohnya kita demam. Tadi, demam yang kuat doktor katanya, jangan bagi kena air kat muka, kat tangan, kat kepala pun jangan. Seluruh badan lah, jangan bagi kena air. Ah, skoda sapu tu boleh dia katanya. Ha, kepala jangan bagi kena air. Sapu pun tak boleh. Di muka tak boleh basuh. Ha. Doktor katanya begitu. Pernah katanya mudah nak cakap tu. Doktor katanya jangan bagi kena air seluruh badan. Ha, dia katanya begitu. Maka jadi seluruh badan macam kita demam tu nak mandi tak boleh. Maka kita tayamu satu. Ah ha, tu <coughs> Jadi kalau kita kira tu, kalau di muka setepak, di tangan setepak, di kaki setepak. Kena tiga tayamum. Tapi kalau seluruh badan, untung pula. Ha, untung pula apa dia? Satu kali tayamum. Ha, tu. Kalau ambil sikit-sikit tu rugi, ha, rugi macam mana? Kena tayamum banyak kali. Di muka sikit, di tangan sikit, ha, di kaki sikit. Ha, kena tiga tayamum. Tapi kalau borong, macam mana? Seluruh badan tak boleh kena air. Ha, itu untung. Apa dia? Satu kalita yang mungkuk. Ha, nak cakap begitulah mudahnya. Begitulah. Ha, ha, apa tu? Masalah. Ha, masalah kalau kat muka, seluruh muka tak boleh sapu, tak boleh basuh tapi tayammum boleh sapu tanah boleh basuh dengan air tak boleh uh, maka kita tayammum ganti di muka kemudian ketika basuh tangan tu kita niat saja aku mengambil wuduk ni sebab kita tak basuh di muka kan uh, kita tak basuh di muka kita ada seluruh muka kita ni tak boleh kena air ke semua tak ada tempat yang boleh kena air maka niat wuduk niat di mana asalnya niat pada pada muka dengan sebab muka tak boleh nak basuh ha, maka kita tayammum tayammum di muka sekiranya boleh kena tanah kat muka tapi kalau tak boleh kena tanah kat muka biarlah tayammum kat tangan saja kemudian kita mulai basuh di tangan mulai niat di situ ha saya aku mengambil wuduk niat pada tangan ha begitu Aa, dan manakala disembah yang fardu dengan tayamum yang tersebut maka berkendak ia sembah yang fardu yang lain padahal belum lagi batal wuduknya maka hendaklah ia tayamum lain aa, dan tiada wajib mengulangi membasuh dan menyapu aa, dengan air <coughs> Sepitah lalu aa, kita nak akhir di sini Contohnya kat tangan, ha, kat tangan kita, ha, kat tangan kita di sini tu ada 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 tempat yang tak boleh gunakan air. Kemudian kita sekarang nak solat maghrib. Kita pun basuh muka, basuh tangan, tempat yang sah, saya ganti sapu kepala, basuh kaki, solat maghrib. Solat maghrib. Lepas tu, dia tayamum ni, satu tayamum digunung untuk satu fardu. Haa, Mungkin anda tayamunya begitu. Tak boleh guna macam wuduk. Satu dia guna untuk satu fardu sembahyang. Maka aa, kita selepas pada kita sembahyang maghrib tu, wuduk kita tak batal. Apabila nak sembahyang syur, aa, buat, buat macam mana? Kena ambil wuduk ke tidak? Tak kena ambil wuduk sebab kita tak batal wuduk. Hanya kita tayamun ganti sini. Tayamun, sudah so tayamun solat. Kalau kita tak batal wuduk. Ha, uh, mana kita uh, kita ambil wuduk nak solat maghrib tu kita ambil wuduk ha, uh, lepas tu kita tayamum ganti ha, uh, lepas tu kita tak batal wuduk sampai masa nak solat maghrib ha, uh, sampai masa nak solat insya' maka tak payah kita ambil wuduk lah sebab kita tak batal ambil tanah, sapu muka, sapu, -sapu tangan solat ganti pada di sini tempat sakit ha, uh, begitu uh, itu kita akan ulang balik masalahnya

warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Bapak. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum wa warahmatullahi wa wa wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.